So in this session, I'm very happy to share to you the uh, construction application in green building practice. So let's jump to the topic. Alright, so welcome to my session. Um, uh, saya akan berceritakan tentang uh, sedikit contoh beberapa application. Uh, by the way, bagi sesiapa uh, yang dah lama kenal saya, mungkin uh, saya nak ambil kesempatan untuk ucapkan salam rindu. Uh, dan pada yang baru kenal selamat berkenalan. Alright. So slide saya yang pertama ni kalau tuan-tuan boleh tengok ini adalah the actual building yang di bawah projek Sain Dabi sebelum ini dinamakan sebagai Idea House. Idea House ni berada di Shah Alam tapi kalau tuan-tuan pergi ke Shah Alam sekarang ni bangunan ni dah tak wujud sebab bangunan ini adalah pilot project yang dibangunkan oleh Sain Dabi dia sewa tapak dan tempoh kontrak dah tamat, dia dah dismantle. So saya nak gunakan contoh ini sebagai kita punya mungkin boleh membantu kita mendapatkan sedikit idea tentang bagaimana application dekat construction ni berkaitan dengan building. Okay, so tajuk saya ni saya suka untuk bawa pada dua perspektif. Uh, pertama adalah design approach. Yang kedua, construction application. Okay. So for sure sebelum pada pergi construction, kita kena ada design. Kata sifu saya dulu yang masih saya pegang sampai sekarang adalah dalam construction ada tiga stage yang kita kena betul-betul kita kena faham. Pertama adalah design stage. Yang kedua, production ataupun manufacturing stage dan ketiga adalah construction stage. So kalau kita dapat pegang ketiga-tiga stage tu insyaAllah eh, kita akan mudah nak faham, mudah untuk kita jump to the topic, mudah untuk kita uh, kalau ada apa-apa masalah pun senang kita nak rujuk balik. Eh. So dalam design, dalam design uh, kenapa bangunan ini didesain sebegini? Dia ambil satu konsep dia adalah sustainable living. Dia nak sustain, bukan pada bangunan tu saja, tetapi bangunan ini dibina dibuat untuk penghuni dalam tu. Jadi penghuni dalam tu nak ada satu kehidupan yang lebih mampan. Kita panggil sebagai sustainable living. Dan menariknya, menariknya, kalau kita tengok bangunan ni macam canggih sangat, macam canggih, tetapi the actual design what is uh, was inspired by rumah kampung kenapa arkitek ni adalah arkitek daripada Singapura eh uh, dan dia memang well known untuk projek-projek di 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 negara Eropah tetapi bila dia dia dapat satu projek yang mana projek tu kena berada located in Malaysia then dia kena faham dan dia very alert tentang uh, climate Uh, design. Eh? So kita adalah hot and humid. So dia uh, research research balik, dia tengok-tengok balik, eh tak payah. Mungkin banyak benda yang kita boleh ambil daripada teknologi Eropah tapi tak semua. Tak semua. Jadi dia tak tak adalah obses sangat dengan teknologi Eropah. Cuma dia adaptasikan dengan apa yang kita dah ada. Uh, so, dia inspired by rumah kampung. The big why question adalah why rumah kampung. Kenapa rumah kampung yang yang kita dah lama dah tinggal ni? Eh kita kalau kita tengok rumah kita sekarang kalau rumah-rumah taman flat roof confirm mak, nak kononnya nak bagi nampak moden. Pastu dia punya roof mungkin one piece sahaja. Eh kalau kita ni ada perabongnya eh. Jadi Kenapa kita tinggalkan sedangkan orang luar boleh nampak teknologi rumah kampung ni? Eh, sedikit sedikit. So rumah kampung, dia orang ni, orang-orang kita yang yang hebat dulu ni, dia fikir pasal environmentally responsive design. Dia ambil tahu tentang apa nature yang ada ni untuk membantu uh, building yang dia akan bina. Eh, jadi five features tuan-tuan. Five features, five features yang yang orang kita ni ambil peduli. Pertama adalah dari segi building orientation. Sedikit tentang building orientation ini, secara umumnya dia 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 orang akan make sure the smallest area of the wall akan facing to the sun orientation. Sama ada sunrise dengan sunset. The smallest area. Eh dan the biggest area akan menghadap utara dan selatan. Kenapa? Sebab dia tak nak dinding yang paling besar itu, area yang paling besar yang terkesan dengan sun radiation. Tetapi kalau kata tanah kita tu memanjang, terpaksa menghadap matahari, apa kena buat? Dia datang dengan features nombor dia, nombor dua iaitu building shading. Sebab itu kalau kita tengok rumah-rumah kampung, dia orang panggil kalau orang Johor sini dia panggil eh uh, uh, soyo eh dia dia ada awning dia buat veranda dia buat koridor why sebab dia tak nak building envelope dia tu dinding dia tu direct expose to sun radiation tak cukup dengan itu tak cukup dengan building orientation tak cukup dengan building shading dia orang ambil peduli tentang natural ventilation eh dia orang dia orang akan make sure The, the the natural ventilations yang yang mostly kalau tuan-tuan boleh tengok dekat uh, uh, apps eh, application winds dekat situ tuan-tuan boleh tengok mostly uh, arah angin yang di generate dekat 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 tanah Melayu di di Malaysia ni mostly dia akan datang daripada sama ada utara ke selatan selatan ke utara ha itu arah angin kebanyakan yang berlaku Eh, jadi dari segi natural ventilation ni dia ada banyak topik yang kita boleh bincang dari segi openingnya sama ada louvers tu okey ke tak okey uh, Casement buka tu macam mana sliding uh, windows sliding tu macam mana ada banyak topik yang kita boleh bincangkan yang keempat features yang kita akan tengok adalah daylighting daylighting orang dulu lagilah tak ada tak ada uh, apa kelebihan sumber elektrik macam kita sekarang jadi dia akan make use of nature untuk topik hari ini session ini, saya akan ceritakan tentang thermal insulation. Thermal insulation eh. So untuk thermal insulation, kenapa saya pilih tajuk ini? Sebab tajuk ini mostly akan banyak pergi kepada uh, application construction untuk natural ventilation, daylight, building shading ni, dia akan lebih kepada uh, design stage eh. So untuk thermal insulation, ini topik yang kita akan cover. Baik, tuan-tuan kalau tuan-tuan tengok, ini ini selepas di dirombak balik, eh. Ini bukan bukan daripada orang kita yang buat ni. Uh, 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 diagram ni ataupun uh, uh, picture ni, picture ni daripada orang luar. So dia orang analisis, oh dia orang kata, ah dari segi natural ventilation, patutlah kalau tuan-tuan perasan tadi, dia punya opening tingkap tu, eh uh, sebab dia suspended floor ni, uh, riser floor dia punya opening tu sampai ke lantai sebab apa sebab dia nak allow natural ventilation yang pertama yang kedua dia punya ceiling dia punya bumbung ni uh, ada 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 uh, volume ada volume eh sebab apa dia nak allow high ceiling to allow hot air to rise eh saya nak kongsikan eh nak kongsikan tuan-tuan hot air dia very light compared to uh, cool air Eh so mostly kalau kita tengok chimney cim ataupun kita buat bakar sampah eh kita tengok yang smoke smoke dia tak akan jatuh ke bawah dia akan naik ke atas why sebab smoke tu mengandungi hot air so hot air dia lebih lighter compared to cool air jadi dia orang make use of that kind of um uh, uh, nature tu dan uh, dia dia orang buat roof yang macam gini eh So itu dari segi uh, opening ventilation dengan roof Lepas tu dia buat shallow floor eh? Shallow floor plan to encourage cross ventilation Kalau kita tengok dari segi drawing ni pun Dah macam berbeza dengan kita rumah-rumah taman yang latest ni eh? Rumah latest ni kita kata kita Daripada lantai uh, sampai double volume uh, Mungkin satu setengah volume eh? Let's say katalah uh, tinggi dinding kita tu mungkin uh, Sebelah kaki Lepas tu, ceiling dia tu pitch roof sampai atas lagi. Eh, lepas tu, tutup habis pula tu. Eh, dia, dia tak ada louvers ke yang, yang boleh uh, benarkan uh, hot air uh, uh, move out. Eh. Jadi, itu kita akan tengok. Eh. Dan, kalau kita ambil satu contoh lagi, nah, dekat dia punya uh, roof ni pun, roofing of low thermal capacity. Ini sangat baik. Eh. Therm, low thermal capacity. Term ni agak agak general nanti kita akan tengok apa yang dimaksudkan dengan low thermal capacity and for insulation against heat. Uh, last saya nak bawa contoh lagi satu large roof and if e, uh, large roof E for sun shading. And ini dia ambil pada features yang nombor dua tadi. Okay, so tuan-tuan disebabkan hari ini saya hanya nak kongsikan tentang thermal properties. Lepas tu banyak lagi tu. Sun orientation kita ada lima features. Lepas tu hari ni saya hanya nak kongsikan uh, pasal thermal properties saja dan dan dia bukannya detail sangat untuk hari ni. Eh. Jadi kalau yang banyak tu, yang the rest empat tu termasuklah thermal properties ni kita sebenarnya kita boleh design menggunakan ini yang uh, common dekat industri pakai ini license software dipanggil sebagai IESPE eh, dekat KKTM kita ada benda ni Uh, yang latest version 2021. Uh, jadi kalau mungkin ada di kalangan kita ni berminat untuk tahu lebih lanjut ataupun ada projek-projek yang memerlukan software ini untuk direka bentuk, jadi tuan-tuan boleh kontak kita nanti ya. Okay, so next moving to our main topic which is thermal insulation. Uh, untuk thermal insulation ni, uh, ya yeah, ini adalah building uh, apa tu uh, idea house tadi yang saya dah bi, uh, dia orang buat konsep supaya mudah dipasang dan mudah dirombak balik eh. mudah uh, easy to assemble and easy to dismantle eh. dan bangunan ini pun dah dah tak ada dah. Eh, saya rasa 2 uh, two years ago dia orang dah dismantle eh. dan dibina ke tempat lain. Jadi dibina ke tempat lain tu saya tak dapat maklumat lagi lah Okay. So bila kita sebut pasal thermal properties, kita normally kita akan datang dengan tiga soalan. What, why and how. What is building insulation? Why building insulation are needed? And how to calculate building insulation performance? Ada tiga soalan hari ini saya nak kongsikan. So, let's jump to what question dan saya nak bawa tuan-tuan tengok uh, this kind of animal kalau kita tengok ni, saya tak tahu nama penuh dia apa, tapi kita ambil umum, dia adalah dalam kalangan maybe cow family. Eh, keluarga lembu. Cuba tengok dia punya bulu tuan-tuan. Dia punya bulu bukan main tebal lagi kan. Eh, sebab apa? Sebab kalau kita tengok surrounding putih je. Means dia salji. Eh, lepas tu belakang ni ada pokok pine. Eh, dia punya pucuk tu tajam-tajam. Kenapa the question today, Kenapa dia punya bulu tebal? Ini lembu dia. Kita tengok lembu kita. Walau weh. Lembu kita bukan main nipis lagi. Dia punya kulit. Sempoi je kan. Boleh je hidup. Tak perlu pun tebal-tebal. Kenapa Tuhan ciptakan kalau kita berada di, di negara ni, dilahirkan di sini, kita ada satu imunisasi yang lain. Gen kita lain. Bila tempat uh, lain pula, beza dia punya uh, gift yang Tuhan ciptakan. Eh, kenapa? So, bila kita nak fikir pasal bangunan, bila kita nak fikir pasal bangunan, means kita kena fikir pasal keadaan tu. Eh, jadi, kenapa boleh jadi macam ni? Sebab yang first gambar tadi adalah uh, animals yang berada di cool and dry uh, climates manakala ha uh, ni lembu kita lembu kita ni hot and humid climates so uh, climates eh jadi uh, kenapa boleh ada macam ni kita panggil sebagai body envelope eh untuk keep the internal core temperature body kalau macam kita ni yang sekarang kita selalu duduk tembak-tembak uh, temperature tu a uh, okey berapa suhu 36.5 oh okey you sihat kalau above uh, 37.5 degrees, uh, You dah demam. Eh? Mungkin soalan yang kita boleh tanya, adakah suhu kita dengan suhu orang orang putih sana, adakah dia sihat dengan uh, 36.5 darjah Celsius? Jawapan dia sama sebab internal core body kita untuk maintain uh, apa tu uh, internal uh, organ kita, kita perlukan suhu tu. Eh? Sama macam dia. Uh, macam lembu ni. So dia nak maintainkan dia punya internal core temperature body disebabkan oleh suhu environment uh, surrounding temperature dia tu lebih sejuk dan dia kena ada kulit tebal, bulu tebal. Eh, berbeza dengan tempat kita. Kalau kita sendiri pun kalau kita berada duduk di negara Eropah, kita tak boleh nak sustain macam pakai baju kita pakai dekat Malaysia. Kita nak kena ada jacket lah kita nak kena ada selimut dan sebagainya. Eh jadi, untuk yang tu, kita tengok. Why building installation? Mostly, uh, building installation ni, kita pakai, dia ada, sorry. Dia ada banyak tujuan, tuan-tuan. ada banyak tujuan. Uh, tetapi, tujuan yang paling banyak orang pakai sebagai thermal purpose. Ada juga yang pakai untuk akustik. Eh, ada bilik studio, ada bilik... Uh, sinema eh panggung wayang dia boleh pakai sebagai akustik dia juga boleh pakai sebagai fire insulation impact insulation boleh tetapi banyak orang bincang pasal thermal purpose eh so bila bincang pasal thermal purpose ni kalau tuan-tuan tengok gambar dekat atas ni bawa ke sebelah tuan-tuan uh, boleh follow saya punya circle ni ini ini wall dia tuan-tuan ada brick work ada insulation pastu ada block work for sure akan ada mungkin plastering work uh, external dan juga internal. Berapa layer? Macam-macam layer. Dekat kita pula, dekat kita, uh, dekat yang sebelah kanan ni pula, dekat roof. Dekat roof, dia taruh lagi, ini mungkin rock wool. Dia taruh lagi dekat atas bumbung. Tapi tengok yang kita punya tuan-tuan, sample je, relax je. Brick, single brick, Lepas tu plaster, Dah, sudah. So, soalan dia, do we really need building insulation in Malaysia? Jom, kita fikir sama-sama. Okay. So, kenapa? Why most of the insulation in building is for thermal purposes? Haa, ah. tuan-tuan. Ini figures sangat menarik untuk dibincangkan. Cuba kita tengok tuan-tuan eh. Yang merah ni, yang merah ni range temperature within 20 23 degrees up to 26 degrees with the relative humidity 30% up to 70% inilah dia panggil comfort uh, comfort zone area yang yang disimplifikan oleh uh, geng-geng Eurocode lah. And ini adalah daripada Central European. Diorang simplifikan katanya untuk kita ni manusia nak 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 selesa kita perlukan suhu ni. Dan ini selalu misunderstanding. Kita hanya bila kata eh kau selesa tak? Selesa sebab sejuk. So sejuk hanya menunjukkan kepada suhu sahaja. Tapi kalau kita nak kata selesa kita kena datang dengan dua parameter penting. At least ini compulsory tuan-tuan. Tuan-tuan eh? perlu ada berapa temperature berapa humidity? Berapa temperature, berapa humidity? Contoh, kalau tuan sejuk, sejuk 20, 23 centigrade, tetapi humidity tinggi, mungkin sampai 90 uh, darjah Celsius. Tuan-tuan tak selesa juga. Macam tuan-tuan ada rumah duduk tepi waterfall. Eh, dia lembab. Dia lembab. Nah, ha, begitulah sebaliknya. Sekarang, cuba kita tengok suhu dekat Malaysia ni dekat mana tuan-tuan? suhu so, kat Malaysia in range 26.5 centi degrees up to 31, 32 centi degrees dan dari segi humidity pula mungkin dalam 45 hingga 90 90% jadi kalau kita nak compare dari segi area of comfort kita out of range kita out of range tuan-tuan eh? namun banyak parameters yang perlu kita tengok untuk area comfort bukan kata pada temperature sahaja bukan kepada relative humidity sahaja ini wajib tapi ada faktor lain juga yang kita akan tengok untuk check dari segi comfort ni kita depending on age orang tua mungkin rasa lain Or, uh, uh, budak kecil rasa lain dewasa rasa lain mungkin dari segi race mungkin uh, mungkin juga dari segi hard condition ada banyak faktor ada banyak faktor saya tak nafikan memang itu stated mana-mana uh, code code of practice ataupun standard tetapi dua common bila kita bincang pasal comfort dua common ni yang kita akan tengok okey so dulu dulu pada tahun 2011 kerajaan kata bangunan kerajaan mesti 24 centimeters kenapa Kenapa 24 70 degrees? Kenapa tak 18? Ini set eh, kita punya temperature set untuk aircon. Faktor nombor satu disebabkan oleh nak lesskan dia punya energy consumption for turning on our aircon. Nak jimatkan tenaga elektrik. Lah, kalau nak jimat, pergilah sampai 28 darjah Celsius barulah jimat ataupun berapa maksimum temperature set dekat kita punya aircon? 26. Dah taruhlah 26. Tetapi kenapa dia taruh 24? Ha. So nak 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 jimatkan tenaga juga, nak jimat betul. Tapi kita tak boleh nak compromise dengan comfort. So kalau kita tengok, ha 24 ni dia ambil tengah-tengah ha eh, 24 darjah Celsius dan for sure kita punya aircon dia datang dengan dua function. Dia datang ini function umum eh. Dia datang dengan cooling down Di temperature dan dehumidified. Eh, dia ada function untuk keringkan. Eh, itu kita bincang topik lain. Eh. Alright. So kalau sekarang ni yang tadi kita dekat ni out of range. So apa kita nak buat untuk duduk dalam range ni? Dalam range comfort. So, kita nak sampai titik ni, kita kena cooling down the temperature then dehumidify. Dehumidity. Eh? Itu yang kita kena buat. Tapi tuan-tuan, tuan-tuan, bila kita tengok ini ini tuan-tuan uh, boleh ambil ataupun kalau tuan-tuan minat nak nak study lebih, tuan-tuan boleh pergi kepada uh, climate consultant 6.0, uh, sekarang latest aku uh, 7.0, 7.0. Uh, ini adalah freeware tuan-tuan. Eh, freeware tuan-tuan boleh tengok tuan-tuan. Kalau saya ni saya ambil based on uh, adiabatic cooling uh, H355. Eh. Jadi ini adalah data yang saya ambil untuk Malaysia, untuk Kuala Lumpur. Tuan-tuan tengok eh taburan ni dan dot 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 merah campur hijau ni apa semua inilah taburan tahunan kita punya suhu dan juga humidity. Ini kita mapping terus dekat psychrometric chart nama dia. Eh. Jadi bila kita mapping macam ni dan kita letak uh, uh, comfort zone punya range kita dapati lah kita sebenarnya 62% dah convert. Tinggal nanti kalau kata nafsu kita ni tinggi sangat nak convert eh tak boleh lah 62% ni tak A lagi. Eh nak A mesti 100%. Kita kena ada effort sikit je untuk ambil yang area tak convert ataupun percentage tak convert 38 degree 38% saja Itu kita Orang lain macam mana? Tadi bukan main tunjuk gambar lembu dekat tempat orang lepas tu tunjuk gambar lembu tempat kita. Okey tuan. Ini orang lain punya. Orang lain punya ni saya tak payah ambil jauh lah. Saya ambil yang dekat dengan kita. Mungkin saya, saya tak pergi ke Europe, saya pergi ke New Zealand tuan-tuan, Auckland. Auckland dia dekat South Pole. Ha, dekat area kutub utara so Europe uh, dia punya region dia North Pole dekat kutub uh, kutub uh, utara eh uh, so, uh, North Pole. So dia ni kalau dia pula New Zealand ni kalau tadi kita 62% comfort, New Zealand tuan-tuan 7% je dalam setahun environment dia tu hanya menyumbang kepada 70% comfortable. Dan dia orang struggle untuk untuk uh, modify, untuk design, untuk fikir macam-macam, kena make sure that dia orang boleh counter 93% not comfortable along the year. Tengok, effort kita banyak mana je kita kena buat compared to tempat orang. Eh? Okay. So now, saya pergi kepada soalan nombor tiga saya tadi. How to to calculate building insulation performance. Tuan-tuan, banyak sangat uh, building insulation ni dekat dekat market. Eh, Macam-macam. Ini ada rock wool. Eh, gambar atas ada rock wool. Ada dia punya aluminium foil lagi. Lepas tu ini yang yang flexible board. Eh, fill in dekat kita punya uh wall uh, yang ini lebih praktis kepada uh, pertama uh, kalau kita ni jenis uh load uh, load uh, bearing wall uh, ataupun structure galas beban uh, dan kita boleh uh, filler eh kita filler ataupun kita jadikan insulation eh taruh insulation dekat tengah-tengah kita punya gap di antara external facade ataupun uh, kita punya external cladding tu uh, dekat luar dan juga tengah-tengah kita boleh pasang insulation kita dan lastly kita akan finish uh, dengan kita punya uh, sama desimin board ke gypsum board ke untuk internal wall eh ini cara untuk buat dekat roof dan macam-macam lagi tuan-tuan eh jadi kalau kita nak sembang pasal termo property tuan-tuan kita akan tengok kepada tiga tiga apa ni uh, tiga parameter k value r value u value apa itu k value apa itu r apa itu u k r u Bukan bukan kumpulan yang menyanyi tu eh. Jadi K value ni Adalah singkatan kepada Thermal conductivity Dengan unitnya adalah Watt per meter kelvin Untuk R value Dengan dia punya unit adalah Meter square kelvin per watt Dan U value watt per meter square kelvin Sedikit saja tuan Saya tak pergi kepada ni sangat hari ni So apa itu uh, Apa itu uh, uh, K value? ataupun thermal conductivity. Thermal conductivity ini tuan-tuan, dia adalah keupayaan metal tu sendiri. Kalau kita ambil contoh brick, clay brick contoh eh. So clay brick berapa keupayaan dia boleh pindahkan haba daripada luar masuk ke dalam. The ability of material to conduct heat. Jadi kalau kita nak pilih barang-barang yang low thermal uh, conductivity ni tips dia mudah tuan-tuan. Ini secara uh, rule of thumb eh, rule of thumb. Kita kena tengok kalau material itu uh, saya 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 sebut yang ni je, eh material with low thermal conductivity do not easily allow heat energy to pass through. Kalau kita secara umum kita boleh simpulkan the the denser the material the higher the thermal conductivity. And makin berat barang tu, makin tumpat barang tu, makin tinggi conductivity uh, boleh pass through masuk. That means the ability of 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 material itself. Bila kita sebut uh, pasal K value ni, kita akan tengok. Normally kita akan compare dengan density dan juga K value. Yang Y axis adalah uh, density, eh uh, yang exist adalah kita punya k value. Kalau orang Euro setengah dia orang panggil simbol dia orang uh, uh, namely as lambda eh dia simbol sebagai lambda. Kita ambil yang common ya eh. uh, yang yang kita selalu tengok concrete. Concrete. Density be dalam 2400 2400 uh, kg per meter cube dan kita tengok 2000 nak nak rakam. Okey, eh. nak apa Okey. Uh, okay. Saya sambung eh. So 2400 dia punya density. Ini untuk konkret. Dan cuba kita tengok nilai K value. Ia berkurang dalam 1.8 ataupun mungkin uh, 1.9 range tu. Berat, tumpat, nilai K value dia tinggi. Lagi kita tengok yang common selalu kita pakai. Brick, masonry. Menzuri dalam range dalam 500 hingga 2000 kg per meter cube. Range density, uh, range lambda, berkurang dalam 0.2 hingga 1 watt per meter kelvin. Lately, banyak dah datang dengan lightweight concrete. AAC block lah, apalah kan. Jadi, dari segi density, dalam range yang sama, cuma dia slightly lower dari segi K value dia. Mungkin 0. 1.5 dan dia masih lagi range mensuri. So bila kita nak sebut pasal insulation mostly kita akan refer kita kena make sure nilai okay value kita adalah less than 0.05 watt per meter kelvin. Kalau kita nak bincang pasal thermal, uh, pasal insulation. Eh so dalam family insulation ni family insulation siapa yang paling power yang paling kurang pindah haba synthetic form polyurethane eh? polyurethane yang kedua mineral fiber eh? jadi banyak sangat uh, uh, sources-sources yang kita boleh uh, pilih jadi kita akan bincang yang ni eh? okey itu dari segi graf kalau dari segi table tuan-tuan tuan-tuan ha, boleh tengok dari segi mula daripada material density k value makin tumpat barang tu makin tinggi nilai k value manakala makin denser the material the lower the thermal conductivity yang kalau tuan tengok dekat k value ni yang paling rendah dekat sini tuan-tuan Polyurethane 0.024 Hari ini saya bukan nak menyokong polyuterin, saya hanya nak bagi tahu polyuterin ni dia adalah nilainya rendah. Tapi polyuterin ni pula ada kelas-kelas uh, dia, kelas-kelas yang fire retardant dan sebagainya. Uh, sa saya tak prefer sangat polyuterin secara personal, saya lebih suka kepada natural fiber untuk case insulation. Okay. So uh, kita boleh tengok pula uh, ini nilai-nilai yang lain kita boleh tengok kalau kita pakai reflector berapa nilai eh? Reflector dia datang uh, contoh aluminium foil untuk kita cover uh, bawah bumbung kita tu uh, Kita akan tengok sebab dia adalah uh, Kita akan tengok bukan pada K value sangat tapi kepada nilai emissivity dia eh? okay. Jadi kalau material-material ni tuan-tuan banyak sangat, banyak sangat. Tapi yang paling susah nak tengok dekat Malaysia ni adalah key value dia. Key value dia tuan-tuan. Bila beli barang nak tengok key value payah. Eh? Kalau kita kita duduk kat Euro, dia punya key value tu wajib. Eh, tengok oh nak beli butter ni, nak beli insulation ni. Key value wajib dia akan kan Eh? Kita lebih kepada banyak kita lebih suka pada physical properties dia. Kita lebih suka tengok strength. Eh, tapi kalau kalau nak tengok k-value sangat susah. Eh, jadi uh, Mara telah telah uh, uh, invest untuk beli machine ini dia panggil heat flow meter machine tuan-tuan uh, yang kita follow norm. Uh, ini adalah machine yang follow norm tujuan dia untuk dapatkan k-value. Eh, k-value. Ada satu lagi dia panggil tension hot bridge. Kalau yang ni sebab dia follow norm nak dapatkan result tu uh, dia agak lama sikit mungkin satu meter kita kena uh, testing selama sejam sebab kita akan tunggu dia punya uh, steady state eh, tapi yang yang satu lagi ni kalau tuan-tuan nak dapat on the spot uh, ini alat satu lagi dia panggil tension uh, uh, transient hot bridge uh, tapi ini tak perlu norm eh, uh, sekadar tuan-tuan dah ada produk apa semua manufacturing nak test on the spot yang ni, yang ni boleh. Eh, sijil kita boleh keluarkan tetapi uh, kalau kata nak follow norm, uh, ini mesin tak follow eh, but then this is very good practice lah. Eh. Okay. So kalau you, kalau art value ni pula, art value ni dia adalah uh, uh, apa tu ability untuk untuk resist, untuk tahan daripada haba tu masuk. Kalau value, kalau uh, k value tadi keupayaan untuk dia pindah haba tapi r value adalah keupayaan untuk dia resist eh, resist heat transfer uh, at a certain thickness ha ah, jadi kalau kita dah ada nilai uh, uh, apa tu nilai uh, k value kita tadi dah ada nilai k value jadi r value ni kita formula dia adalah thickness divide by k value jadi, bila thickness divide by K value, K value ni dah fix pada material tu. Sekarang, kalau kita makin tebal, the thicker the material, the higher the art value. Ha. So, art value dekat sini. Eh, ini depends kepada kita install. Nak install dua lapis, okay dua lapis. So, kalau dua lapis apa jadi pada art? Resistant. Uh, Resistant akan makin tinggi lah. Eh. Manakala untuk U value pula, eh, uh, U value pula dia adalah keupayaan uh, haba itu boleh uh, masuk. Dia adalah complete package. Kalau K value kita sembang pasal material itu segi, R value kita sembang pasal material juga tapi efek dari segi ketebalan U value adalah the whole package. Contoh uh, kalau kita ada brick kita boleh sembang pasal K value, kita boleh sembang pasal R value. Tapi kalau brick dan plaster both side, kita akan sembang pasal U value. Secara umum, untuk kita make sure building envelope kita ni tak pass through sangat uh, sun radiation, kita kena make sure our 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 wall system having lowest U value. Okay. So ini saya ada sedikit uh, uh, summary yang yang saya buatkan tuan-tuan mungkin boleh tengok yang ni. Nah, di slide nanti uh, uh, pengajur akan share. Okay, ini saya buat satu contoh pengiraan. Satu contoh pengiraan yang gambar yang pertama dekat negara Eropah mungkin tadi dia ada brickwork, ada insulation, ada blockwork, pastu ada plaster. Eh, berlapis-lapis layer. Eh dengan setiap material tu ada nilai conductivity dia masing-masing. Namun kita bincang lain kalilah yang ni ha? kita bincang lain kali jadi kalau tuan-tuan uh, nak tahu bagaimana nak kira apa semua mungkin masa tak sesuai untuk yang sesi ni kita arrange untuk sesi lain ya yeah, tuan-tuan Okay, so ini next session juga nah then how about measure wall can we calculate the u value for our wall untuk kira ni mungkin tuan-tuan dah boleh capture tadi uh, contoh yang yang brief uh, apa itu KRU tadi mungkin tuan-tuan dah boleh direct kira cuma tuan-tuan kena ada K value bagi setiap material dan sekarang bila kita sembang pasal U value untuk wall kita adakah U value kita tinggi ataupun U value kita rendah yang kita nak tengok adalah U value yang rendah yeah. jadi where to install building insulation secara umum kalau kata lembu tu tadi bulu-bulu yang tebal, kulit yang tebal, kita punya bangunan kita juga pun kena buat dekat building envelope dia. Eh dekat building envelope. So bila nak buat dekat building envelope, kalau dekat euro, sebab tuan bayang eh dia nak maintain ni, eh, dia dia dah pasang dia punya heater kat dalam rumah untuk maintain suhu mungkin 24, mungkin 25, dia nak against dengan outside temperature yang mungkin uh, 5 centi degrees berapa banyak tu 20 20 degree different temperature dia nak against jadi dia kena balut keseluruhan dia punya building envelope dengan insulation eh? tapi kalau kat Malaysia perlu ke kita balut semua perlu ke kita pasang semua uh, insulation dekat kita punya building envelope uh, kalau tuan-tuan nak nak check tuan-tuan boleh pakai thermal imager camera. Ha, eh, kalau kita tengok nak test dengan tangan saja, yes boleh. Tapi nak panjat atas apa semua kan? Ha, lebih senang sekarang kita ada teknologi kita panggil uh, thermal imaging uh, imager camera. So, bila kita dapat uh, bila kita check dekat sini, bila kita check, uh, kita dapati kalau kita tengok ni yang red zone area ni Compare dengan bawah ni ini roof kan tuan-tuan atas ni so bawah ni adalah uh, uh, wall jadi kalau nak ambil pantal larang dia jangan ambil tengah hari eh bila ambil tengah hari semua mega nanti lah jadi kita akan ambil sama ada sebelah pagi yang paling praktikal kita ambil sebelah petang sikitlah dalam pukul 5 pukul 6 jadi kita nampak tone ni and mostly building ini case untuk residential house saja eh yang single story mungkin double story high rise building lain cerita tuan-tuan. So bila kita sebut pasal uh, major ni kita dapati law yang paling banyak yang kena sun radiation exposed to sun radiation sebenarnya roof. Dah tu perlu ke kita buat isolation dekat wall? Ha, jadi perlu tak perlu kita kena sama ada kita pergi kepada software yang saya tunjuk tadi ISBE kita analisiskan dulu sebelum kita duk mind test uh, try and error benda ni melibatkan dengan kos eh okey so term major pun kita ada tuan-tuan tuan, -tuan. tuan uh, ni cik Anif tengah main-main dengan benda ni ini uh, cik Mawadi student-student uh, kita pun memang didedahkan dengan alat-alat yang macam gini uh, dan yang yang paling menariknya tuan-tuan tuan-tuan boleh pakai term -major, term major yang kita ada ni brand testo Tuan-tuan boleh pick point. Macam contoh ni saya scan kawan saya. Uh, so kita boleh pick. Apa sahaja tinggal dia ni warna macam gini. Uh, belakang tinggal ni warna merah. No, 33.6 darjah Celsius. Uh, lepas tu orang kawasan sini pula. Uh, pada satu image kita boleh pick uh, uh, point. Eh, point temperature. Eh, ini pun kita ada. Eh. Okay, sekarang kita masuk pada sedikit application. Contoh-contoh uh, je lah. Contoh-contoh eh. application. Ini... Uh, Uh, contoh saya ambil uh, apa ya brochure uh, daripada termo termo rock so normally macam saya sebut tadi kalau kita ambil je barang uh, yang yang betul-betul uh, jaga pasal barang ni dia ada density dia ada sound absorption fire performance eh tapi ini adalah non structured eh non structured insulation so dia akan datang direct dengan thermal conductivity dia akan bagi nilai ni itu dia. Jadi kalau kat Malaysia yang saya tahulah setakat ni ada yang dari segi agensi kerajaan ada dekat MPOB iaitu Malaysia uh, Malaysian Palm Oil Board ada kat sana. Uh, KKTM Sri Gading Johor pun ada. Uh, kita paling latest sebab kita baru je sampai mesin tu. Uh, sirim saya saya tak pasti ada ke tak ada. Eh? So siapa nak buat test harga kita boleh bincang lah. Okay. So ini contoh contoh eh contoh. Eh contoh knaf creep. Knaf creep. Ah uh, knaf creep ni uh, kilang dia ada dekat Melaka. Uh, jadi ini dia punya funder, funder lah. Eh dia datang daripada pokok knaf, pokok knaf daripada lembaga uh, tembakau dan knaf negara uh, di di uh, inisiatif daripada uh, lembaga knaf tembakau dan negara. Benda ni banyak sangat di kawasan Pantai Timur, di Kelantan terutamanya, ada juga di Kedah. Uh, jadi uh, uh, salah seorang pemain industri ini uh, tim ni uh, dia buat dalam dua bentuk satu dah bentuk uh, blok satu dah bentuk panel eh satu dah bentuk blok satu dah bentuk panel jom kita tengok contoh eh satu kena klik uh, dan sekarang ni bila sebut pasal barang-barang yang kita nampak macam oi menarik ni tapi nah sekali lagi kita hanya ada data physical property saja tuan-tuan kita ada weight kita ada dimension, kita ada density, uh, lepas tu material apa yang dia letak ha, kalau uh, apa tu yang block ni dia letak knife core, knife core uh, chips campur dengan binder, kalau knife panel dia pakai core juga campur dengan binder sama lepas tu frame material, uh, load test, sirim, uh, fire testing, lepas tu CIDB cert. Mana key value? Lepas tu bila kita buat, macam mana kita nak claim yang bangunan kita ni Sekarang ni mudah je orang claim Oh bila nampak macam uh, lain je daripada konvensional eh, Ini bukan uh, clay brick Ini bukan uh, tu butter pasir Oh ini baru ni, oh ni green building So apa apa stand kita nak claim green building Paling tidak kita boleh katalah material kita ni ada uh, Nilai key value dia sekian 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 Paling tidak Eh, tapi untuk kes ni kita tak dapat data tu. Eh. So untuk block work, uh, untuk lightweight block, uh, cara dia sama je macam kita do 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 install. Kalau dekat Kelantan famous dengan uh, block pasir tu eh. Uh, size lebih kurang. Eh. Uh, benda nya sama. Tapi ini non, uh, ini bukan bukan load bearing wall eh. Dia masih lagi framing system eh uh, eh uh, cara ataupun kaedah untuk tanggung beban masih lagi framing system mese ada roof beam masih ada column mesti ada uh, foundation eh so yang kedua ada installation untuk panel yang menariknya dekat sini dia orang buat panel tu dia connect pakai setup panel tu connection dia based on aluminium uh, apa uh, besi aluminium macam roof trusses eh tapi dia dia bukan apa tu uh, bukan yang roof truss tu dia ada dia punya dia dia manufacture sendiri untuk dapatkan sizing dia tapi ketebalan lebih kurang dalam 100 mm juga ataupun 4 inci uh, so ini cara dia dia load bearing wall uh, so bila dia dah masuk roof trusses dia ini uh, uh, apa tu uh, pakai C channel a uh, C channel roof cover pakai metal deck so connection connection dia macam ni Uh, ini bila rumah dah siap uh, dengan plaster kat dalam so dia dah boleh cat. Uh, ini uh, outlook uh, daripada uh, finishing works kepada painting. Okay dan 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 menarik juga. Uh, saya pergi tengok side dia ni. Oh dia punya ringan sampai dia boleh stand atas floor joist tu. Ya atas floor joist. Uh, floor joist dia saya lagi pun pakai si uh, channel tapi nak bagi tahu dia ringan lah Eh, tapi bila macam ni, floor joist design nak kena design betul-betul sebab it's not about the uh, kita tanggung uh, dead load daripada uh, panel tu sendiri, tapi kita pun kena fikir pasal uh, load daripada roof uh, live load dia dan sebagainya. Eh. Jadi uh, bukan main buat je lah. Eh. So dia suspended steel framing floor joist dia install kat sini. Okay. Sekarang ni kalau kita tengok yang barang dia kan macam macam nipis-nipis je dalam 4 inci je. Tapi Eropah pun buat benda yang sama. Benda yang sama. Cuma dia orang lebih kepada uh, kalau yang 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 banyak mungkin hempcrete eh uh, hempcrete uh, yang yang daripada gentian ganja tu dia family cannabis sama macam kenaf lah. Eh tapi kalau kita tengok dia punya thickness loh bukan main tebal. Bukan main tebal. Eh Uh, kalau ni dia sebagai filler kepada uh, Look bearing wall Lepas tu yang, yang menarik saya boleh kongsi tuan-tuan Tuan ni dia punya start tuan-tuan eh, Start untuk uh, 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 timber framing system Kenapa dia tak pergi uh, dekat sini Ni lebih kurang dalam 4 inci 4 inci, 3 inci Mungkin ni kayu 2, 4 uh, So atau 2, 2, 4 saya rasa Jadi kenapa dia, dia tak direct je pergi sini kenapa dia nak kena extend sampai uh, berapa inci, uh, dalam 2 inci, dalam 2 inci, luar ha, ini ada isu lagi pasal thermal bridge nanti kita sembang next session lah yang tu, banyak lagi eh. yang bawah ni, system bearing wall uh, contoh yang kedua adalah uh, wood wool wood wool, saya ada 10 minit lagi uh, wood wool, uh, cement board uh, saya tak nak sebut uh, nama company, takut bias eh uh, tapi common dia adalah wool wool cement board. Ah uh, untuk wool wool ni saya ada jumpa untuk satu company di Malaysia. Ah uh, yang lain semua ada tapi uh, bagusnya dia ada thermal conductivity. Dia datang dengan thickness 15 mm, ada yang 1 inci, ada yang 35 mm, ada yang 2 inci, ada ada yang 6 inci, ada uh, sori. Ada yang uh, 3 inci, ada sampai 4 inci dan bagi sampai 5 inci nilai k value dia tu lain-lain. Dan dia tolong kirakanlah r value. R value mudah je. Ambil thickness divide by uh, k value dapatlah r value tak ada masalah eh tapi at least kita dah mula nampak. Ah ada dah communication ni dah mula ke arah itu eh. Kalau nak sembang pasal thermo petis dia mesti ada k value. okay So ini contoh-contoh yang daripada wool a a cara install dari segi horizontal method dia boleh terbaringkan secara horizontal Untuk internal, internal, tapi kalau kita tengok dari segi uh, Method construction dia bukan load bearing wall eh. Dia masih bergantung pada framing system Dia boleh install secara vertical Boleh install secara vertical Kita tengok cara dia install vertical Ini untuk bukaan tingkap. Bila nak join dia antara panel ke panel dia orang hanya pakai Mungkin ni R, R6 mungkin eh, pakai reinforcement bar R6 yang uh, uh mic till eh, connection dia, lepas tu dia punya penutup joint uh, join mungkin dia pakai pasta biasa aja uh, macam kita duk pakai eh, bila nak join dengan tepi <laughs> saya, saya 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 tak familiar sangat tentang tentang teknologi dia ni Uh, cuma saya ada alert lah sikit-sikit jadi saya tak puan ni nak komen uh, tentang uh, method construction dia cuma saya ada gambar ni saya nak kongsikan lah bagaimana dia orang buat connection hanya menggunakan uh, R6 sahaja nanti kita bincang kalau tuan-tuan boleh minat kita bincang lebih lanjut lah benda ni ya. uh, so reinforcement bar connect tuan-tuan tengok kan di antara uh, dia punya ground beam uh, connect dekat dia punya wall dia tu Eh, so connect yang bawah, connect yang atas, eh, connect antara wall dengan wall. Okay. So uh, untuk mungkin dia nak prevent daripada crack between wall to wall, dia letak plastik mat lah. Eh, uh, baru dia plaster tutup dengan plaster balik. Eh, uh, ini cara insulation untuk water rack dia. Uh, disebabkan oleh dia wood wool, dia boleh potong macam tu aja tak payah hacking macam kita rumah conventional uh, mungkin kita akan banyak habuk dan sebagainya so dia mudah eh dia mudah Uh, ini dari segi electrical installation pun sama method dengan water rack tadi. Uh, contoh yang ketiga adalah rock wool. Ini adalah common practice tuan-tuan. Common practice yang kita pakai jenis flexi board. Flexi board. Jadi bila kita tengok ni dia punya thermal conductivity kita boleh tengok eh, lagi detail uh, ikut uh, pada apa tu dia buat testing tu. Okey kalau 50 cm degrees exposed to uh, heat macam mana dia punya nilai uh, uh, performance bagi uh, nilai thermal conductivity dia uh, eh. dan dia follow banyak uh, kita akan follow pada ASTM ataupun uh, Eurocode lah eh so cara dia install lebih banyak pada wall lebih banyak pada roof ini yang jenis flexi eh flexi dia datang macam hmm. macam tilam eh macam tilam tu so kita just lay je lah, eh sama ada kalau ni ni timber framing dia fill in filler macam gitu. Uh, kalau yang macam ni dia adalah uh, uh, renovation mungkin ataupun dia nak uh, retrofit bilik ni jadi bilik studio so dia buat untuk tujuan uh, akustik kan? tak nak bunyi bising Okay, dan yang ini adalah terakhir daripada saya adalah selulus uh, insulation selulus insulation secara umum dia adalah gentian daripada surat khabar lama kita kita apa tu uh, dia, dia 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 masuk dalam mesin uh, strider dia akan crush dan sebagainya pastu dia ada letak uh, uh, satu chemical untuk fire retardant so bila ter, bila dia, benda ni sebab dia daripada paper so bila dia terbakar uh, dia punya chemical tu tadi akan uh, bila dia kena dengan so tu dia akan convert jadi h2o uh, itu kita bincang yang lain uh, dia ada nilai-nilai k -nilai, uh, value dia juga untuk selulus 0.4 0.04. Eh. Jadi kalau kita nak sembang pasal thermal insulation, roll of thumb untuk dapatkan performance yang baik, nilai k value kita mesti lower than 0.04 watt per meter kelvin. Okay So ini adalah dari segi uh, uh, dry dry feel eh, uh, dia blow, dia blow masuk untuk atas attic, eh, Dekat atas ceiling. Uh, ini pula dry wall uh, pergi dekat dinding uh, kalau dinding kita dah siap lepas tu kita boleh tebuk dinding tu untuk masukkan hose lepas tu kita blow masuk eh, uh, dia ada setting uh, density supaya kita tak nak nanti bila kita tinggal lama mungkin 5 tahun 6 tahun dia jadi settle benda tu eh, uh, dia ada density side dekat dia punya pump uh, dan ini uh, wet spray wet spray uh, tuan boleh tengok eh uh, dia punya hose lepas tu ada wire pipe warna merah dia blow kering, lepas tu hujung hos ni dia akan campur dengan air So dia akan lekat Lepas dia lekat, dia akan potong balik untuk kita pasang Kita punya internal wall Mungkin cement board ataupun mungkin board eh? board uh, Ini untuk wet, wet spray Lepas tu spray on system Mungkin tuan pernah tengok dekat uh, dekat kilang-kilang uh, Yang ni dia tambah dengan adhesive Jadi uh, binder adhesive Bila dah spray dia tak jatuh lah kalau yang ini apply dengan air dia tak dia lama-lama dia akan jatuh. Jadi case uh, macam ni dia kena ada lagi wall uh, finishing wall yang kita kena kita kena pasang eh. Kalau yang macam ini tak payah. Kita tambah adhesive dia dia akan uh, permanently uh, lekat dekat situlah. Eh. Uh, kita pun pernah tengok dekat apa tu dekat a uh, basement-basement kapak. eh. Ini contoh-contoh lah. Okay, so so secara umum saya boleh kata macam ini. Uh, ini saya quote daripada kata-kata uh, uh, salah seorang guru saya juga, iaitu Mr. Gregers Raymond dia orang Denmark yang uh, dan dia adalah Board of Director untuk IEN Consult Malaysia. Bila kita sebut-sebut ni kan pasal green building semua orang kata mahal lah apa benda kan Tapi dia orang yang memang daripada Denmark dah biasa dengan benda ni Dia datang-datang dia kata Khairul you jangan fikir lebih sangat lah eh, Jangan duk kata uh, bangunan green ni mahal Sebenarnya expensive not to go green Itu statement dia Dan dia kata lagi dia kata buildings ni are like a leaking bucket with lot of unnecessary weightage. So, kalau kita ini kita ada satu bucket, lepas tu bucket kita bocor, perlu ke kita kita nak buang okay. beli bucket baru? Mungkin tak perlu. Kita tampar je lah. Plug in the hole. Tapi sebab dia bucket, mungkin murah affordable kita boleh buang je beli baru. Tapi kalau ni bangunan kita takkan kita nak roboh nak buat baru. Ha, jadi tengok kat mana mungkin oh tingkap ada problem then repair tingkap. Oh mungkin roof then kita fokus pada roof. Mungkin wall then kita fokus pada wall. Oh mungkin sejak bulan sebenarnya curtain kita punya lansir tu yang problem. Ha, ada topik menarik lucu kat cerita ni pasal lansir. Eh? Tapi kita tak sembang hari ni eh. Okay. So jadi untuk bangunan yang saya duk tunjuk tadi dah kata green sangat kan. Performance dia macam mana? Ah ha, ini record yang saya boleh kongsikan untuk ini data setahun eh yang mana dia pun pakai uh, rainwater harvesting. Jadi dia dapat uh, apa tu 2000 uh, uh, liter of recycled water annually. Westgate Water. Eh, dia cover semua roof dia ni, dia collect water. Dan dia pakai untuk uh, penggunaan rainwater harvesting ni juga, kita tak boleh nak pakai semua eh. Uh, dan dia collect juga daripada grey water. Eh, black water dia tak pakai eh. Sebab dia nak treat black water dia mahal. Okay. Uh, lepas tu dia uh, 22% less energy consume compared to conventional bungalow. Eh, dia compare dengan bungalow yang conventional dengan bungalow dia ni dia dapati 22% less energy consumption. Dan paling baik, ini yang kita duk takut bila kita nak selesa saja uh, macam mana pun kita tak nak lari. Dekat, dekat kita ni, negara kita ni dia hot and humid. Kalau kata nak ikut yang skala comfort tadi, kita kena cooling down the temperature dan dehumidify. Cooling down mungkin boleh, nak dehumidify Oh, agak susah. Nak mudah, pakai aircon. Bila kita pakai aircon je, kita dah seraga. Alamak, aircon mahal lah pula. Nak bayar bil. Tapi, bila kena dengan desain yang elok, pemilihan material yang baik, untuk rumah ni saja ada house. 46% reduction in cooling cost. Separuh. Kalau bil elektrik dia tu mungkin 300, dia hanya bayar RM150 sahaja. Untuk reduction in cooling. Okay, jadi yang ni lah saya nak ambil kesempatan uh, dengan pihak penganjur untuk uh, saya kongsikan sedikit uh, equipment equipment yang kita ada. Uh, yang pertama, tuan-tuan uh, boleh tengok kita ada data logger, eh, CO2 data logger. Uh, kita ada banyak set yang ni Jadi kalau tuan-tuan mungkin yang dah familiar Dengan green building needs Green building kena buat DCA Kena buat CVA dan sebagainya Alat-alat ni semua kita ada Airflow data logger pun kita ada eh? Kalau nak tengok dari segi uh, Flow rate aircon kita Ataupun opening uh, window kita Pun kita boleh ada ni eh? Sebab kita nak check mungkin dari segi uh, Cubic meter uh, CMM tu Ah, ini balometer capture hood, eh, kita nak tengok dari segi performance uh, aircon kita, dari segi supply air, dari segi return air eh. kita ada uh, beberapa set juga yang ni okay. dan kita ada lux meter, lux meter kita ni agak advance lah, dulu kita ada yang on, on the spot Pergi ambil data, kita buat sistem grid Ambil measure dan buat satu-satu Tapi untuk yang ni, kita buat pembelian yang baru Kita ada luxmeter datalogger Ini bagus untuk kita tengok performance uh, Daylighting, kita nak tengok daylighting factor Kita nak tengok illuminance Bagi artificial light eh. Jadi uh, alat ni bagus, kita boleh letak tinggal uh, set interval Mungkin lima, setiap 15 minit sekali dia akan baca data Dan kita boleh minum minum air, kita boleh buat kerja-kerja lain eh, Kalau tak kita kena ambil satu-satu satu, satu, satu uh, jenuh tak boleh buat kerja kita apa tak boleh nak buat kerja lain lah eh? uh, Ini microclimate tuan-tuan uh, microclimax ni Agak-agak uh, menarik uh, uh, Saya baru je ambil alat ni dan saya tengah setting ada punya parameters-parameters uh, dan uh, Alat ni sangat-sangat menarik pada uh, sesiapa yang main dengan uh, commercial building Mungkin residential house pun boleh pakai juga eh, untuk microclimate. Okey. Uh, uh, disebabkan oleh kita nak, nak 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 dapatkan the whole package design, kita nak tengok juga environment factor, uh, surrounding factor. Kita ambil data terus daripada weather station yang kita pasang brand Delta Om. Uh, kalau tuan-tuan nak data ni, data, contoh, eh, kalau saya buat design sebelum ni, saya kena call contact uh, jabatan meteorologi negara. Uh, dan saya kena bayar RM20 dulu. Ah uh, tahun 2000, uh, 2016 dulu saya kena call diorang dan diorang jual data tu RM20 untuk data set tahun. Uh, tetapi bukan tahun semasa, tahun sebelumnya. Eh kalau tuan-tuan call Jabatan Meteorologi hari ini, tuan-tuan tak boleh dapat data yang sekarang. Tuan-tuan boleh dapat data yang tahun 2020. Tapi yang kita punya, kita boleh ambil data ikut Concurrent data lah eh. okay, Ini untuk weather station Jadi akhir sekali daripada saya uh, Saya rasa dah sejam uh, Saya uh, nak quote Mungkin banyak benda yang kita Tak pernah dengar hari ini Mungkin ada benda yang uh, Tak sesuai dengan praktis kita Tak ada masalah, kita bincang uh, Kita uh, cari titik pertemuan Kita cari keselesaan masing-masing Jadi saya suka untuk akhiri uh, Ucapan saya dengan Biasakan yang betul bentukan yang biasa. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.